Bermulakah bermulanya fitnah ni? Fitnah ini bermula, kata Huzaifah Al-Yamani radhiyallahu anhu, penyimpan rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila ditanya kepada Huzaifah, siapakah yang dengan kematiannya maka pecah pintu fitnah? Kalau pecah maksud tak boleh tutup dah. Kalau buka pintu boleh tutup balik. Bila pecah tak boleh tutup dah. Bila zaman tu, siapakah yang dengan kematiannya akan pecah pintu fitnah? Macam Nabi SAW bagi tahu dulu, tanya kepada Huzaifah yang menyimpan rahsia Nabi SAW. Maka kata Huzaifah, Umar radhiyallahu anhu. Bila Umar wafat, maka bermulalah bibit-bibit fitnah dalam kalangan umat Islam. Dan fitnah ini dia, bahasa orang kampung kita dia panggil sungai kok kan, bahasa orang kampung kita sungai kok dia panggil snowballing. Tahu snowballing? Snowball ni tahu snowball, bola salji. Dia mula pada kecil waktu dia besar. Ya itulah zaman Sayyidina Umar mula pecah, pecah pintu fitnah, kemudian makin besar. Sampai kita lah ni, kita duduk pada zaman kemuncak fitnah. Sekali kita nak tengok apa benda yang berlaku pada zaman kita ni, yang tak berlaku pada zaman para sahabat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, bila Sayyidina Umar wafat, dibunuh oleh Abu Lu'lu'ah Al-Majusi. Sayyidina Umar waktu dia tersedar ketika dia ditikam oleh Abu Lu'lu'ah Al-Majusi ketika mengimamkan sembahyang subuh. Terburai perut dia. Bila dia terjaga, dia tanya kepada orang yang duk pegang dia, duk jaga, siapa yang bunuh aku? Abu Lu'lu'ah. Orang Islam ke? Bukan orang Islam. Alhamdulillah. Dia kata. Pasal apa? Pasal dia takut waktu tu orang Islam yang bunuh, waktu tu mula jadi fitnah. Bila tahu kata orang bukan Islam yang bunuh, dia kata alhamdulillah. Tapi selepas daripada kewafatan Sayyidina Umar, Sayyidina Osman memerintah juga dibunuh. Waktu tu mulalah pertembungan dua kelompok orang Islam. Faham? Tuan-tuan sekalian, wafat Sayyidina Umar, naik Sayyidina Osman. Zaman Sayyidina Umar dah mula berlaku fitnah, dah mula ada start fitnah. Wafat Sayyidina Osman, makin besar fitnah. Berlaku dua kelompok besar. Satu kelompok dipimpin oleh isteri Nabi SAW, Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Satu kelompok lagi, kelompok yang cenderung kepada menyokong Sayyidina Ali radhiyallahu an, sehingga berlaku peperangan yang besar. Tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau tuan-tuan duduk pada zaman tu? Ni zaman kita ni jauh pada zaman tu tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tapi tuan-tuan boleh bayang tak kalau tuan-tuan duduk pada zaman tu, yang waktu tu tuan-tuan ada dua kelompok yang berperang, nama perang Jamal. Sallallahu alaihi wasallam. Satu kelompok Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, kekasih hati Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di kalangan 10 orang perawi hadis paling utama daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummul Mukminin, mak kita semua. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, yang ayat Quran turun mensucikan dia, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, yang Sayyidina Jibril alaihi salam bawa wajah dia dibalut dengan sutra tunjuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini bakal isteri kamu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebelum perkahwinan dengan Aisyah radhiyallahu anha. Tuan-tuan berani tak kata Sayyidina Aisyah salah dalam peperangan tersebut? Berani kata? Tuan-tuan nak duduk belah Sayyidina Ali, tuan-tuan kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha salah. Mana kata tu? Ni saya tanya ni, kalau setuju buat begini. Kalau tak setuju buat tu. Aku tak begini. Marah sungguh gaya.
Dan kalau tuan-tuan memilih untuk duduk di posisi Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, berani tuan-tuan kata Sayyidina Ali salah. Mana? Sayyidina Ali, pemuda syurga yang tak pernah menyembah selain daripada Allah sepanjang hidupnya sampai mendapat gelaran karramallahu wajah, wajah yang tak pernah menyembah selain daripada Allah sallallahu alaihi Muhammad, menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu berani kata Sayyidina Ali salah. Fitnah dah waktu tu. Kita nampak zaman tu fitnah sangat besar. Kita duduk zaman ni lagi besar pada zaman tu. Tapi kita berasa tak kita duduk zaman fitnah? Berasa tak? Dah. Pasal apa kita tak berasa kita duduk zaman fitnah? Pasal kita dah tenggelam dalam fitnah sampai kita tak tahu dah kata kita sedang berhadapan dengan fitnah. Nabi SAW sebut akhir zaman fitnah tu macam semut yang hitam duduk atas batu yang hitam pada malam yang gelap. Semut tu ada tak? Ada, tapi tak nampak. Macam itulah keadaan kita lah ni. Tuan-tuan boleh bayang tak kita duduk lah ni? Ada orang yang kita kata hang salah ni, hang salah ni. Dia kata tak, aku betul. Ni nampak terang-terang ni lawan Islam ni, nak buang Islam ni, nak tekan Islam ni. Dak, aku betul. Tentu jumpa ada orang-orang lagu ni. Fitnah. Dia tak berasa dia salah kah? Dak, sebab tu dia berjuang. Dan mungkin dia kata apa? Kalau dia mati dalam perjuangan dia, dia yakin yang dia mati syahid. Semua orang tengok hang salah. Dia kata, dak, aku tak salah. Faham ni? Kita yang duduk di sini ni pun tak tahu siapa betul siapa salah. Faham ni? Ni saya boleh nampak ni warna di hati masing-masing ni. Semua kata dia betul. Kita yang duduk kat sini pun tak tahu siapa betul siapa salah. Duduk berasa macam dia betul. Kaunu kata kau ni betul. Salih Allah semua. Tak ada yang betul melainkan apa? Melainkan kembali kepada Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Yang mana pegang Quran dan hadis, yang tu betul, yang tu kita. Tuan-tuan, saya dah nak dua orang duduk ngaji di Turki. Nah ni. Turki ni tuan-tuan, lani ni zaman kebangkitan dia dah mula ni. Beberapa ketika ni dia dah mula balik pakai tudung. Yang dulu langsung tak boleh pakai, bukan tak pakai tudung, tak boleh pakai tudung. Tuan-tuan boleh bayang tak gambaran macam ni? Saya nak bagi satu gambaran. Kita lah ni, kita duduk dalam zaman pada waktu yang kita rasa macam Islam kena tekan kiri kanan depan belakang. Kita tak rasa macam tu. Tak rasa tu. Kita rasa macam kita ni orang Islam ni macam lekeh, tak ada apa dekat tempat kita sendiri. Bila kita cakap sikit tentang Islam, mereka kata kita ni kolot, kita kata kita rasis. Agama lain boleh bercakap, tak ada masalah apa. Dan kita tak boleh. Kita rasa macam kita ni ditekan kiri kanan depan belakang. Kalau ada di sini ustaz-ustaz yang buka sekolah agama, dia tahu macam mana keadaan susah. Sedap di sini. Tuan-tuan, saya cuma saya duduk terbayang satu, duduk memujuk-mujuk hati. Sudah sampai masa dia kot. Allah mula mencabut tu daripada negara, daripada kita lah. Rasa sedih, sedih kan? Kita rasa sangat sedih. Kita macam rasa macam agama kita sudah tak terjaga. Faham? Dulu waktu zaman Kesultanan Islam, zaman Empire Islam yang memerintah 1/3 dunia, pusat pemerintahannya di Turki, ulama saja-saja duduk dekat Turki. Ulama punya ramai. Mereka memakai pakaian-pakaian Islam. Mereka beramal dengan undang-undang Islam. Dan undang-undang Islam tu sampai ke tanah Melayu ni, batu bersurat
yang dijumpai di mana, di Terengganu tu tuan-tuan, menceritakan tentang hukum hudud. Waktu tu tanah Melayu ni ada hubungan dengan kerajaan Osmaniyah Turki tu, sebab Musalih Azimat tuan-tuan, pemerintah yang sangat besar, beramal dengan Islam secara sempurna, cantik. Tuan-tuan boleh bayang, tiba-tiba nak pakai tudung tak boleh, nak pergi semayang di masjid tak boleh, masjid tukar jadi muzium, orang-orang lelaki-lelaki tak boleh semayang di masjid, tak boleh simpan janggut, tak boleh pakai serban, tak boleh pakai kopiah. Tuan-tuan boleh bayang macam mana waktu perubahan, waktu shifting tu. Dan zaman tu berlalu, sampai kalau lah ni ada orang pakai tudung, orang pandang pelik. Orang tak pakai tudung ni satu benda biasa. Pasal, tuan-tuan boleh bayang tak? Tak boleh nak bayang. Tapi transisi tu, waktu dia mula berubah tu, waktu tu tuan-tuan boleh bayang, tekanan orang ulama-ulama tak boleh nak bercakap. Ulama-ulama kena tangkap. Orang yang nak melaksanakan amal ma'ruf nahi mungkar, tengok ada orang buat maksiat, pitahan sebab perintah daripada Allah, orang ni pula kena tangkap. Tuan-tuan sekalian apa sebab? Kita rasa insya-Allah sebab tuan-tuan, depa dah melalui zaman tu dan kita mula duk lalu zaman tu. Ni. Nampak apa? Mustahil tak satu hari kita jadi macam depa. Mustahil tak satu hari nanti orang Islam di Malaysia ni, ni masjid azan pun tak boleh nak azankan. Mustahil tak? Tak mustahil lah sebab. Sebab pernah berlaku dulu, kerajaan Uthmaniyah lebih hebat daripada kita pun boleh jadi macam tu. Mana zaman fitnah. Sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan, habis tumbangnya kerajaan Uthmaniyah Turki, masuk fasa yang keempat. Fasa keempat dia panggil fasa mulkan. Kerajaan juga Jabariyah, kerajaan yang memaksa. Masuk pula kerajaan yang memaksa. Kerajaan yang Sallallahu alaihi wasallam, kalau bahasa kita ni dipanggil diktator. Siapa tak ikut aku tangkap, siapa tak ikut aku hukum. Anak zaman. Fasa ni ada possibility kita duduk. Pasal apa? Pasal fasa kelima ialah fasa balik macam zaman kedua selepas Nabi SAW. Khilafah ala manhaj an-nubuwah. Balik macam fasa kedua tu. Maksudnya waktu tu pemerintahan sangat cantik. Waktu tu Islam diamalkan secara sempurna. Cantik, elok. Bila? Fasa kelima. Sama macam fasa kedua. Macam mana yang boleh jadi macam tu? Sebab waktu tu dunia diperintah oleh Nabi Isa AS. Maksud dia, kalau Nabi Isa dah muncul, Nabi Isa dah memerintah, maksudnya Dajjal tahu mana Dajjal? Dajjal sebelum tu. Ha ni. Ya'juj Ma'juj tahu mana? Sebelum. Imam Mahdi tahu mana? Sebelum. Semua tanda besar sebelum daripada Nabi Isa AS memerintah. Fasa kelima Nabi Isa dah memerintah. Maksud dia kita duduk di fasa yang keempat. Dan fasa inilah fasa yang kita mungkin akan melihat Dajjal dengan mata kepala kita sendiri.